sepasang suami isteri yang memberi pelbagai alasan untuk melalui sekatan jalan raya SJR mengundang badah. Ia selepas mereka dikenakan kompaun kerana ingkar SOP Perintah Kolam Pergerakan PKP. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya SUP Nik Izzani Muhammad Faisal berkata pasangan berusia lingkungan 50-an itu ditahan untuk pemeriksaan di SJR Persiaran Zurian. Mereka memberi alasan mahu ke sebuah pusat beli belah di bandar utama bagi membeli barangan keperluan harian. Bagaimanapun, pihak polis tidak membenarkan mereka untuk ke pusat beli belah berkenaan yang terletak lebih 10 km dari kediaman selain terdapat pasar raya lain yang berhampiran rumah pasangan itu di Kota Damansara. Arahan berpatah balik kemudian tidak diendahkan. Malah pasangan berkenaan memaklumkan mahu menukar lokasi kedua tempat lain. Pada asalnya dia mari kat sini, kita tanya di roadblock, dia nak pergi mana, nak pergi jauh-jauh ni, lepas tu dah keliru dah. Nak tipu apa lagi ni apa semua, dah sampai sini dia baru fikir jawapan, dia bagi jawapan lain. Lepas tu dah kena compound nak marah. Don't do this, tak baik. Okay? Kalau kata nak pergi jauh, kita dah tahan, kata okeylah minta maaf saya pusing balik. Itu kita faham. Beliau juga mengakui masih banyak kenderaan dilihat berada di jalan raya di daerah itu walaupun PKP dilaksanakan sejak 13 Januari lalu. Sehingga kini pihaknya telah mengeluarkan 394 kompaun serta 35 tangkapan.